أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيِّدنا محمد، طبِّ القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه، وبارك وسلِّم تسليمًا كثيرًا. اللهم افتح لنا أبواب الخير، وأبواب البركة، وأبواب النعمة، وأبواب الرزق، وأبواب الصحة. wa abwab as-salamah wa abwab al-quwwah wa abwab al-ilmi wa abwab al-jannah. Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rahmatmu, segala pintu-pintu kebaikan, keberkatan, kenikmatan. Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rezeki yang halal, segala pintu-pintu kesihatan dan keselamatan. Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu ilmu yang bermanfaat kekuatan umat Islam dan segala pintu-pintu syurgamu. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah para penonton, para jemaah sekalian, kaum muslimin, muslimat, khususnya jemaah Masjid Darul Makmur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita sekali lagi bersama-sama pada hari Isnin yang penuh barakah ini insya-Allah mudah-mudahan Uh, segala apa yang ilmu yang kita pelajari ini dipermudahkan oleh Allah Taala untuk kita dapat mengamalkan ya. Jadi kita teruskan pengajian kita berkenaan tajuk bagaimana mendapat pahala hidup 7000 tahun. Satu kelebihan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umat yang paling terakhir tetapi terawal yang masuk syurga. Terawal masuk syurga pasal apa? Sebab antara sebabnya ialah digandakan pahala amalannya berganda-ganda dan antara sebabnya juga dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hari ini insyaallah yang boleh membantu juga mudah-mudahan eh walaupun umur kita ni 60 70 80 tapi insyaallah mudah-mudahan pahala seperti ribuan tahun beribadah di dunia antaranya nasihat baginda. Tajuk kita pada hari ini berkenaan uh, nasihat, pesanan baginda uh, lima perkara boleh panjangkan umur dan bertambah amalan. Ha, secara umumlah ada yang hadis memang Nabi sebut panjang umur tapi ada yang Nabi sebut secara umum. Jadi perbincangan kita iaitu pesanan ataupun nasihat baginda lima amalan, lima perkara yang boleh panjangkan umur dan bertambah amalan kita. Mudah-mudahan seperti tujuh ribu tahun hidup di dunia beribadah beramal soleh. Jadi insyaAllah para penonton kita mulakan pengajian kita dengan membaca surah Al-Fatihah Ibu Al-Quranul Al Karim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesihatan, panjang umur, murah rezeki, bertambah amalan soleh dan mudah-mudahan dapat dikerjakan amalan-amalan kebaikan dan mudah-mudahan mendapat husnul khatimah dan yang lebih utama bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi an wa ala kulli niyatan salihah wa ila al-habib al-mustafa sallallahu alaihi wasallam. <applause> وإلى جميع المؤمنين والمؤمنات الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya rabbal alamin. Para penonton, para jemaah rahimakumullah. ini tajuk kita pada hari ini berkenaan pesanan ataupun nasihat baginda lima perkara ataupun lima amalan yang boleh panjangkan umur, mudah-mudahan murah rezeki dan bertambah amalan kita. Kita nak kalau boleh panjang umur, sihat, murah rezeki, amalan pun bertambah. Jangan pula bertambah umur, Ha, umur dah 100 tahun Masya Allah Umur berapa cik? 100 tahun Habis macam mana ibadah? Tak apalah cik nak pencin Umur 80 pak cik dah pencin Tak sembayang hey, Mana sembayang ada pencin ha, Jadi biar kita Umur bertambah Tak kisahlah 70-80 tahun pun Alhamdulillah eh, Ibadah pun berterusan ha, Jadi ini yang kita nak ha, Panjang umur Bertambah amalan Murah rezeki Insya Allah Mudah-mudahan ibu-ibu tuan-tuan di sana mudah-mudahan dipanjangkan usia, murah rezeki, bertambah amalan soleh. Amin ya rabbal alamin. Ini sesuai juga dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluhu. Eh, iaitu sebaik-baik manusia ni yang panjang umurnya dan bagus amalan solehnya. Ha, kita ini yang kita naklah kan. Tapi bukanlah makna kalau orang tu meninggal umur 30-40, habislah kesian dia meninggal umur 30 tahun, ah, ha, gitu sedikitlah amalan dia. Tidak semestinya juga kadang-kadang Allah Ta'ala melihat kesungguhan seseorang tu. Kadang-kadang umur 20-30 tahun dia sungguh beramal, tiba-tiba dia meninggal, mana melihatkan keadaan itu, insyaAllah boleh mendapat pahala yang besar pasal kesungguhan dia. Allah melihat kepada kesungguhan kita, eh. Ha, bukan setakat niat saja, buat asal boleh pun tak boleh, tapi kalau kesungguhan, insyaAllah Tuhan akan tolong. Jadi ini apa ni apa ni tajuk kita iaitu amalan yang boleh panjang umur dan bertambah amalan kita insya-Allah. Jadi kita pertama sekali para penonton para jemaah rahimakumullah ini kalau sempatlah kalau lima dia sebenarnya ada enam, tujuh amalan tapi kita ambil yang yang senang-senang dulu pasal nanti berat-berat tak terhafal pula. Yang pertama kita baca daripada buku ni Pahala Hidup 7000 Tahun iaitu pertama sekali mendoakan kebaikan pada orang lain. ini kadang-kadang banyak orang tak perasan. Makna kita ini menandakan uh, kesucian hati kita lah, kebaikan hati kita, inginkan orang lain mendapat kebaikan. Jadi kalau kita doakan kebaikan kepada orang lain, kita doakan orang lain panjang umur, murah rezeki, sihat walafiat, insya-Allah benda tu balik pada kita. Ah ini ini sebagai mengajar kepada kita iaitu persaudaraan Islam ataupun persaudaraan kemanusiaan juga. mana ini hadis kita akan baca. Ini rajin-rajinlah kalau kita senang-senang doakan mak bapak ke kawan-kawan saudara mara eh. Insya-Allah benda tu akan balik pada kita. Ini hadis sahih di mana saya saya buka muka surat 136 buku pahala hidup 7000 tahun muka surat 136 Uh, iaitu mendoakan kepada saudara seislam sewaktu berjauhan ataupun berlayar. Diriwayatkan oleh Safwan bin Abdullah radhiyallahu anhu beliau berkata Aku telah datang ke Syam, Syria dan aku telah mendatangi rumah Abu Darda radhiyallahu anhu tetapi isterinya sahaja yang ada. Maka isterinya Ummu Darda bertanya kepada aku kepada Safwan tadi eh, Adakah kamu ingin menunaikan haji tahun ini? Maka Safwan menjawab, ya. Dan Ummu Dardak menjawab, doakanlah untuk kami kebaikan. Sesungguhnya Nabi SAW bersabda, Da'watul mar'il muslim li'akhihi bi'zahril ghaib mustajabah inda rasihi malakun muwakkal Kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malakul muwakkal bihi amin wa lak Doa ini hadis Nabi ya, eh. doa seorang muslim kepada saudara Islamnya sewaktu berjauhan adalah mustajab, diterima. Di kepalanya ada malaikat muakal Mana kita ni kalau berdoa untuk orang lain, kadang, -kadang masjid imam-imam suruh doakan kita untuk ada jemaah di hospital, baca Fatihah, doa kebaikan. Nanti ada malaikat muakal ni di kepala kita setiap kali kita ya, mendoakan kebaikan kepada saudara Islamnya berkata malaikat malaikat itu amin dan bagi kamu juga sama seperti itu maka Safwan pun keluar menuju ke pasar lalu berjumpa dengan Abu Darda radhiyallahu anhu maka Abu Darda juga menyebutkan hadis yang sama yang disebut oleh isterinya tadi ha, hadis riwayat Imam Muslim Para penonton para jemaah rahimakumullah hadis ini menerangkan dua perkara. Pertama, setiap kali kita mendoakan kepada orang lain, aa, maknanya nanti ada malaikat mewakal. Sebenarnya ada riwayat menyebut keliling kita ni penuh dengan malaikat. Cuma kita memang tak perasan sehingga kan ada hadis menyebut setiap tempat yang kita pijak di situ situ ada malaikat. Terlalu banyak sehingga kan ada yang menyebut kalau kita ni kalau ada satu manusia ada apa ni 99 malaikat Uh, ke, apa, ada semula, 9 jin dan ada 99 malaikat lebih kurang lebih macam gitulah makna ramainya malaikat dan mereka mendoakan ada malaikat ini akan mendoakan amin eh, mendoakan orang lain mereka men mengatakan amin walaka bimislin dan bagi bagi kamu juga sama Maknanya apa kalau kita doakan orang lain kebaikan, murah rezeki, apa ni panjang umur, doakan mak bapak kita lah contohnya. Uh, berjauhan eh kita berjauhan di masjid kita doakan orang yang kita siapa-siapalah orang Islam supaya doakan kebaikan orang Rohingya contohnya ni ke kecoh ni Rohingya pun tak habis-habis lagi orang pelarian Syria orang Yaman berperang tak habis-habis lagi kita doakan Ya Allah mudahkanlah urusan mereka hentikanlah peperangan berikanlah kebaikan jadi benda tu akan balik pada kita jadi kalau kita ni asyik doakan orang tu mati mati Kadang-kadang ni hati-hati juga ni nasihat untuk diri saya eh. kan ada orang ni cepat nah oh dia dah mati ah ha, bagus jugalah dia mati ah ha, dunia pun tak ramai orang contoh ataupun biarlah dia mam ah ha, ini baru-baru ni kan ada kes budak remaja ni dia bawa BMW habis dia, dia buat laju-laju dia, langgar ah ha, jadi mana okeylah masa mati budak-budak jadi ada orang memang kata biar dia mati cepatlah apa macam-macam orang cakap lah sebagainya. Kita bukan apalah kita tak tahu apa masalah mereka ni kita diam sudahlah Dan para penonton para jemaah kita kena jagalah lidah kita supaya kalau misalnya orang tu kita tak suka macam mana pun kita kalau tak suka diam sudah. Jangan kita kata dia cepat dia matilah biar dia mam cepatlah apa sebagainya. Takut benda ni balik dengan kepala kita lah. Ha, jadi kita diam sudah kita berserah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ada malaikat di sini eh makna dia mengaminkan dan walaka bimislin bagi kamu juga sama macam gitu. Jadi kita doakan mak bapak kita, family, orang-orang kawan-kawan eh, mungkin kita ada jiran yang ada masalah tempat kerja, siapa-siapalah siapa-siapa pun kita doakan kebaikan, panjang umur ya. Eh. Mungkin ada kawan kita mak dia ke siapa dia sakit, doa kita doakan ya Allah panjangkan umur mak bapak fulan bin fulan. Jadi tu balik pada kita. Dan jadi ini dari faedah yang kita boleh dapat daripada hadis tadi iaitu mendoakan orang lain kebaikan panjang umur insya-Allah balik pada kita. Begitu juga kita boleh minta orang-orang soleh doakan kita sebagaimana tadi uh, doa orang soleh orang orang tu berjauhan daripada kita. Kalau depan mata ni wallahu alam susahlah. Kadang-kadang ada orang doa depan mata. Ya Allah berikanlah panjang umur bagi orang yang depan mata saya. Tapi yang Rasulullah sebut ni bizahril ghaib, jauh ha, Mungkin orang ni ada dekat Gelang Satu dekat kawasan Jurong ha, Jadi yang Jurong doakan untuk orang Gelang Ataupun satu dekat apa Kelantan Satu dekat apa ni Orchard Road apa, ha, Doakan Jadi berjauhan tu lagi baik Menunjukkan keikhlasan <tuh> Jadi ini pertama eh, Para penonton berkenaan uh, antara pesanan secara umumlah pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat kebaikan untuk diri kita kita doakan untuk orang lain ya Sebagaimana firman Allah taala mana fa jazaul ihsan illa al ihsan balasan kebaikan adalah kebaikan kita doakan orang lain kebaikan benda tu balik pada kita ha, jadi hati-hati kalau kita nak doakan keburukan bagi orang lain takut-takut takut, -takut. Ha, takut juga kan sekali malaikat pun amin walaka bimislin sama juga oh problem juga tu baik ini pertama para penonton baik yang kedua ha ini satu lagi menarik iaitu ayat terakhir ataupun ayat laqad lah saya namakan ayat laqad ataupun ayat terakhir surah at-taubah. Ah uh, surah at-taubah ni ayat terakhir dia bismillahirrahmanirrahim fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Fa in tawallau jika mereka berpaling bermusuhan kepada kamu wahai Rasulullah faqul hasbiyallahu katakanlah cukuplah Allah sebagai wakilku penolongku. La ilaha illahu alaihi tawakkaltu kepadanya saya berserah Wah huwa rabbul arsyil azim Tuhan yang memiliki singgah sana yang maha apa yang hebatlah ha ni satu makhluk Allah taala arsyur rahman ni satu makhluk Allah taala yang dikatakan sebagai makhluk yang paling besar sekali tak tahulah macam mana nak digambarkan jadi menurut riwayat <tuh> dia kalau saya saya lebih masukkan nama namakan ayat al Jakob, makna kita baca dua ayat terakhir Surah At-Taubah. Ah mana kita sambung dengan sebelum tu Bismillahirrahmanirrahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma 'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw yang tadi. Ha, jadi sebab apa saya sebut yang ayat terakhir? Kenapa saya tak sebut yang laqad ja'akum sebab laqad ja'akum ni kalau ni ada riwayat kalau boleh sambung sekali dengan ayat laqad ja'akum tapi sebenarnya yang terakhir tu ada kisah dia kisah tak silap saya pernah cerita tapi sebagai nak menguatkan lagi makna apa berkat ayat ni eh di mana kisah Anas seorang sahabat namanya Anas Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau ni tuan-tuan puan-puan umurnya 100 tahun ada riwayat kata 103 tahun di Singapura ni kalau nak jumpa orang umur 100 tahun saya tak tahu ada ke tidak Singapura ni ha, kalau yang ada tu siapa eh ada satu tempat jadi susah nak jumpa tapi itulah di zaman sahabat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada pula seorang sahabat Anas bin Malik ketika baginda wafat umur ni pun dikatakan belasan tahun. Dan Anas bin Malik ni meninggal ni 100 tahun ataupun 103 tahun per perbezaan pendapat. Jadi mula-mula uh, mungkin orang tak tahulah apa rahsia Anas bin Malik ini sampai panjang umur. Sekali ada kisah berlaku, akhirnya ramai yang bertanya lah. Akhirnya anak Anas bin Malik memberitahu. Dia kisah ni ketika Hajjaj bin Yusuf al thaqafi Seorang pemimpin yang dikatakan agak, orang kata, lah, riwayat kata ini zalim. Dia dia orangnya jenis kalau siapa membangkang kerajaan ke, siapa yang apa bantah kerajaan ke, cakap melawan sikit kerajaan tangkap terus. Ha ada ada ketika dibunuh. Jadi Hajjaj bin Yusuf al saqafi ni terkenal dengan dia punya suka tangkap orang bunuh orang pun adalah. Hanya kerana tak suka dengan kerajaan atau menentang kerajaan. Jadi akhirnya dikatakan Anas bin Malik ni ada menegur pihak pemerintah. Jadi Hajjaj dia tahu ni Anas bin Malik seorang sahabat yang seorang sahabat Nabi. Jadi kerana nak segan seorang sahabat ni ada tegur pemimpin disuruh dia punya apa ni para jurid dia suruh tangkap Anas ah ha, bawa kepada Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Jadi ketika dia punya pegawai dia datang Anas bin Malik dia tak nak pergi dia kata kamu panggil tu Hajjaj jumpa saya dan beritahu kepada dia kamu tidak boleh buat apa-apa kan kepada saya sebab Rasulullah ada ajar ha, kepada saya satu amalan. Jadi akhirnya pegawai ni tak jadi dia balik semula kepada Hajjaj. Hajjaj pun datang jumpa kepada Anas. Dia kata kenapa kamu tak mau datang berjumpa aku gini gini? Uh, jadi Anas reply, kamu tidak boleh apa-apakan aku sebab Rasulullah ada ajar kepada saya amalan yang tidak boleh diapa-apakan oleh orang zalim. Jadi Hajjaj ni merasa takut. ini mungkin haibah eh kehibatan sahabat Nabi wallahu Jadi apa dia dengar yang Rasulullah ada ajar dia amalan yang hajjaj tak boleh buat apa-apa dengan dia. Mungkin dia rasa takut juga. Ada orang ni kena kena zalim-zalim jahat-jahat dia pun dia takut kena dolat juga. Ha, kena dolat mana dia takut kena balak, kena bencana pasal macam kita lah kena ada orang jahat dia, tak, dia takut kalau bunuh orang ni dia mungkin ada ada saka, ada hantu dia lawan dia balik. Orang takut kan. Jadi dia Hajaj pun jadi takut. Jadi kata wahai Anas Beritahulah kepada aku apa yang Nabi ajar kepada kamu. Mana sampai begitu sekali dia minta Anas ajar dia apa ilmu yang Rasulullah ajar pada dia. Jadi Anas kata saya tak boleh beritahu kamu. Ini rahsia antara saya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Hajjaj sudah fikir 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 akhirnya dia lepaskanlah. dia kata lagi pun Anas ketika itu pun dah berumur dah dah 90 lebih dah nak dekat 100 tahun. Dah orang tua kata sudah lah. orang kata apa? Orang tua tak payah layan sudah. Hajjaj pun balik. Jadi apabila tersebar berita ni Orang bertanya bertanya, hajat ni Anas bin Malik tak beritahu. Akhirnya setelah Anas bin Malik radhiyallahu anhu meninggal dunia, barulah anak dia kasih tahu. Anak dia kasih tahu bahawa bapa dia ada mengamalkan. Memang ada riwayat Rasulullah aja. Ha, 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 zikir zikir antaranya ayat terakhir surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa intawallahu. Fakul hasbi Allah yang saya baca tadi lah. Jadi ini Masya Allah, mudah-mudahan ada juga ada, ada kita pun galakkan. Tapi kalau boleh, baca dengan lakad ja'akum sekali. Yang tadi saya dah sebut, sebelum ayat tu ayat lakad ja'akum, maknanya apa? Laqad ja'akum telah datang kepada kamu seorang rasul daripada diri kamu. Azizun alaihi ma'anitum. Ha, yang mana susah hati Rasulullah kalau kamu susah. Harisun alaikum. Inginkan kebaikan untuk semua kamu. Orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Kalau boleh biarlah mereka masuk Islam. Susah hati tengok orang musyrikin tak beriman. Nabi susah hati, pelik. Kita zaman sekarang ni kalau orang beriman tak beriman tak kisah. Tapi Rasulullah susah hati orang-orang musyrikin Mekah ni tak mau beriman. Fala'allaka nafsaka 'ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadis ya Safa. Ya Rasulullah sampai susah hati kaum dia orang-orang Mekah tak mau beriman. Kita kadang-kadang tak kisah. Ha <laughs> jadi sayangnya Rasulullah dengan <clears throat>, semua orang inginkan kebaikan. Jadi bil mu'minina raufur rahim dan kepada orang beriman Rasulullah ni amat mengasihani dan amat penyayang. Jadi itulah saya pun pernah amalkan ayat ni memang luar biasa tuan-tuan. Ini pengalaman saya sendiri ketika ada masalah berat. Ini satu masalah yang saya rasa macam mustahil dapat diselesaikan. Saya tak perlulah cerita kisah dia. Jadi ada seorang ustaz galakkan saya kalau ada masalah betul-betul berat baca ni laqad ja'akum Kemudian fa'in tawala dua ayat terakhir atau apa? Saya pun baca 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 baca. Memang betul lah satu keadaan tu saya ingat habis habis. Tiba-tiba saya pun eh ha, boleh lepas pula. Ha, ini bukan di Singapura di luar negara ada ni lah ada hal sikit. Saya pun silap juga lah. Jadi ini makna pengajaran lakar ni bukan sahaja mudah-mudahan insyaAllah panjang umur tapi insyaAllah diberikan keselamatan dengan cara yang tidak disangka-sangka dan insya-Allah dengan ayat ini juga uh, jadi benteng kita daripada orang-orang yang zalim macam Anas bin Malik selamat daripada Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi tadi. Jadi ini yang kedua para penonton berkenaan uh, secara umumlah bagaimana nak panjang umur dan mudah-mudahan bertambah amalan. Nah ini kita nak jangan uh, panjang umur sampai nyanyur demensia tapi ini pun susah juga. Rasulullah pun pernah doa bahawa Jangan sampai ila dalil umur. Maksudnya, jangan sampai nyanyuk, dah tua baru nak meninggal. Kalau boleh, biar kalau berumur pun, panjang umur masih lagi boleh ingat, boleh ibadah, boleh bercakap. Ha, kalau tidak, nanti menyusahkan family, menyusahkan anak-anak pun tak boleh juga. Eh. Jadi, biar panjang umur, bertambah amalan, sihat, insyaAllah murah rezeki. Itu yang penting. Baik, yang ketiga. Antara amalan kebaikan yang boleh panjang umur, antaranya amalan kebaikan itu sendiri ini saya ambil daripada buku lain berkenaan panjang umur. Ya. antaranya yang ketiga tadi iaitu sering membuat amal kebaikan akan menambahkan umur dan kebahagiaan hidup. Ini adalah sebagaimana sabda Nabi SAW. Wala yazidul umur illal bir. maknanya dan tidak memanjangkan umur menambah rezekinya melainkan dengan amalan kebaikan. Ha, nah, jadi hadis ini menerangkan bahawa kita ni kalau banyak buat amalan kebaikan, bantu masjid, ban, membuat amal kebaikan lah. InsyaAllah boleh panjangkan umur, murah rezeki, bertambah rezeki lah. Panjang umur lah tak ada rezeki pun susah juga. Kita nak panjang umur, hidup pun sihat, murah rezeki, amalan pun bertambah. Itu yang kita maksudkan. Eh. Jadi di sini hadis Rasulullah menyebut bahawa dengan perbanyakkan amalan-amalan kebaikan. Saya baca di sini, saya ambil buku Amalan Menjauhkan Kesusahan Hidup, uh, saya baca di sini. Jelas daripada hadis ini bahawa membuat amalan kebaikan akan menambahkan umur seseorang sebagaimana yang boleh kita fahami dari hadis tadi secara zahirnya. Iaitu apa yang kita nampak secara sepintas lalu. Mana hadis tadi secara zahir jelas menunjukkan dengan membuat amalan kebaikan, amalan salih menambahkan umur kita. Tetapi selalunya apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut umur seseorang itu akan dipanjangkan maka ini bermakna rezekinya juga akan ditambahkan oleh Allah taala eh, yang sepatutnya telah tamat tempohnya iaitu ditambah dengan cara yang tidak disangka-sangka. Bahkan maksud dari hadis ini juga boleh difahami bahawa tidak ada ertinya seseorang itu dipanjangkan umur dan ditambahkan rezeki tanpa diberikan kebahagiaan dalam hidupnya serta kelebihan-kelebihan yang lain. Maknanya Rasulullah menyebut wala yazidul umur, tidak menambahkan umur melainkan dengan amalan kebaikan. Maknanya kalau dah tambah umur, rezeki bertambahlah. Kalau rezeki bertambah, insya-Allah uh, sihat dan kalau sihat maknanya hidup pun bahagia dan hidup bahagia mudah-mudahan amalan solehnya pun berganda. Ha, ini yang kelebihan besar orang yang melakukan amalan kebaikan. Jadi macam, macam saya dengar macam-macam kisah lah ada orang yang dapat tambahkan umur kerana menolong. Macam saya dengar ada kisah-kisah juga ya, macam seorang nenek yang jaga cucu. Dia jaga cucu padahal kesian nenek tu kesian susah hidup susah kerana mak bapak budak ni dia kena kala dekat dalam eh, ya, kena yalah masuk penjara sebagainya ada masalah sebagainya. Jadi nenek dia yang jaga. Nenek dia dah berumur, eh boleh pula dia jaga cucu dia sebagainya. panjang umur pula nenek tu. Yang ada pernah saya tengok ada yang bersih-bersihkan dekat dekat bawah blok sebagainya. dah tua dah. Orang Islam kita, nenek kita ada bersihkan. Apa saya duduk rumah hum boring. Jadi saya kena tolonglah. Tengok memang dia beritahu dia jaga ada anak dia cucu apa sebab anak dia ada problem dan sebagainya. Jadi kita ni kalau membuat kebaikan bagi orang-orang yang susah, bukan tak sepatut tak semestinya orang jauh-jauh Kerana keluarga kita. Menolong, membantu eh. Kadang-kadang dengan sebab kita bantu orang yang susah, membantu orang masalah, umur kita panjang pasal apa dia panjang umur kita? Pasal supaya dapat dapat membantu lagi orang lain. Ha, macam ada satu kes juga di mana ada orang yang suka bantu masjid. Akhirnya dia kena sakit dan sebagainya dan alhamdulillah sembuh. Penyakit pun membahayakan maka disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berkat kerana suka tolong masjid. Jadi banyak cerita. Ini kalau nak buat satu buku pun boleh juga ya. berkat tolong orang, bantu orang yang susah, berkat uh, su a kerja-kerja sukarelawan atau bantu masjid, bantu apa-apalah. Ah ha, nanti kita akan lihat dia barakah dia berkat tu, uh, panjang umur supaya dapat membantu lagi orang-orang yang memerlukan bantuan. Jadi betul lah sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut tadi wala yazidul umur illa albir tidak menambah uh, apa ni amalan kebaikan melainkan eh, tidak menambah umur melainkan dengan amalan amalan kebaikan jadi macam tadilah doakan uh, orang lain kebaikan macam solat tahajud pun solat tahajud pun dia, ada dia punya barakah dia kelebihan uh, apa ni membantu yang susah dan seterusnya lah jadi ini antara uh, yang apa yang ketiga membuat amalan kebaikan uh, membantu mana kita bersusah payah untuk menolong orang lain masjid insya-Allah dia punya ada barakah dia. Yang keempat para penonton antara cara juga. Ah ha, ini ini lebih khusus Rasulullah sebut lebih khusus untuk panjang umur, murah rezeki, bertambah amalan soleh. Yang keempat apa dia tuan-tuan ibu-ibu? iaitu silaturrahim. Silaturrahim menyambung silaturrahim ha terutama sekali mak bapak kita lah mak bapak kita family anak inilah yang terdekat kemudian yang jauh sepupu dan sebagainya mana yang kita mampulah eh sebab sekarang ni pun memang kita tak nafikan tengah lagi-lagi tengah covid orang terpaksa cari kerja cari nafkah cari duit ada masa nak uh, nak ambil tahu pasal sedara mara pun dah penat eh kerja pergi pagi balik malam jadi tengok keadaan mana yang kita mampu untuk silaturahim tak boleh teruk-teruk pun telefon kalau susah sangat pun setahun sekali hari raya ke mana yang kita mampu lah dan ada soalan timbul juga kadang-kadang kita macam ada orang ni dia nak silaturahim dengan family tapi ada family pulaukan dia contohnya pulaukan dia jadi setiap kali nak jumpa family sendiri dipulaukan ha, sudah tak apa ini, kalau tu lah, memang kita usaha nak tapi family tak nak dia sudahlah nak buat macam mana contohnya macam orang baru masuk Islam ha, Ini ni banyak berlaku kes di mana dia masuk Islam Akhirnya family dia pulaukan dia. Family dia bukan bukan orang Islam lah. Pulaukan dia. Jadi dia tetap dia hubungi mak bapak dia, hubungi family dia tapi pulaukan dia sudahlah. Mana yang penting kita ada usaha untuk menyambung silaturahim. Mereka yang mereka yang tak mau sudah. Ha, tapi jangan kita mentang-mentang mereka pulaukan kita, kita pun pulaukan dia. Jangan. Tetap kita sambung silaturahim mana yang kita mampu. Sekurang-kurangnya kalau jumpa kat luar pun tuan-tuan, ibu-ibu, kita tegurlah. Ha, ini ini yang Islam dengan family bukan Islam. Bagaimana dengan Islam dengan Islam? Kasih salam aja. Kena memanglah ada orang dia kasih salam, dia family tak nak tak nak layan. Mungkin ada isu masalah family lah macam-macam isu family ni. Jadi dia kasih salam, orang family dia juga tak nak tak nak jawab salam. Buat bodoh. <laughs> Okey, yang penting kita dah mulakan. Kalau dia tak nak, uh, terpulang dia lah. Jadi ini yang apa kita nak bincangkan di sini berkenaan silaturrahim. Uh, panjangkan umur, murah rezeki, bertambah amalan salih. Baik, apa dalilnya tuan-tuan? Dalilnya firman atau firman pula sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu man sarrahu ayyub satalahu fi rizqihi wa au yunsaulahu fi atharihi falyasil rahimah. Ah uh, apa ni imam riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Maknanya Mansarahu, bagi mereka yang uh, kalau nak eh uh, gembira dengan supaya supaya diluaskan rezeki dia dan wayunsa lahu fi athari maknanya dipanjangkan usia dia fal yasil rahimah maknanya uh, ber, apa ni apa lah. Ber, ber, apa ni bersilaturahim dan ini hadisnya sahih jadi silaturahim maknanya kita sekurang-kurangnya kita apa ni tanya khabar Terutama sekali mak bapak ini yang ini yang kadang-kadang menyedihkan kes-kes saya dengar di mana ada baru-baru ni juga dia halau mak bapak dia daripada rumah. Ya Allah, tapi mak bapak dia tinggal mana? Tak tahulah dia cari tinggal. Kadang-kadang, ya kadang budak-budak zaman sekarang tak tahulah mana dia belajar, dia tengok filem Mak Salih ke, dia kawan-kawan ke apa. Dia lebih pentingkan diri sendiri. Dia tak tahu mak bapak dia susah payah besarkan dia, lahir tu menyusukan, kadang-kadang malam-malam menangis. Kadang-kadang sakit pergi klinik susah payah Kadang-kadang mandikan dia Maaf, maaf cakap cakaplah cebokkan dia Mandikan kadang-kadang Macam-macam hantar dia pergi sekolah Pagi-pagi ha, hantar pergi sekolah Lepas pergi kerja Susah payah mak bapak Anak kadang-kadang tak perasan Jadi apabila anak ni dah besar sikit Dah ada kerja Dah ada macam Mak cakap ada matai dan sebagainya Ada rumah Wah dia rasa macam Wah ini usaha aku Ini ber, aku punya kejayaan mak bapak tegur sikit gini kerana suruh sembahyang tegur lah apa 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 tegur tegur ni ha? ini usaha aku ni mak bapak aku ni tak guna pergi keluar dia lupa ha? ini orang macam gini ni nasihat untuk diri saya dan tuan-tuan juga dia kadang-kadang balasan ni dia bukan itu jam juga orang yang biadab dengan mak bapak orang yang akhlak buruk dengan bapa-bapa ni dia kadang-kadang balasan bukan itu jam dia ambil masa je kan 5 tahun, setahun, 2 tahun nanti selalu yang saya perhatikan dalam masa 10 tahun. Ini kalau dia tak bertaubat, ha, nanti dia pergi datang. Ho, oh, satu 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 masalah datang. Ha, ini macam saya ada kes juga berlaku. Saya dengar seorang ustaz cerita di mana seorang orang yang ada pangkat, bukan di Singapura, negara jiran, ada pangkat tinggi, gelaran mu, oh, tan-tan semuanya. Gelaran hebat. Kemudian akhirnya dia letakkan mak dia dekat rumah tumpangan. Langsung dia tak tengok. Kes berlaku ni, letakkan mak dia ni rumah tumpangan. Langsung dia tak tengok. Akhirnya mak dia meninggal pun, dia tak datang. Tiba-tiba ni seorang ustaz cerita, sekali anak dia, dia seorang businessman maju. Eh. Akhirnya datang jumpa ustaz tu, dia nak cari kubur mak dia. Dan dalam keadaan susah, merana, rupa-rupanya anak dia bankrupt habis. Tai long kerja dia, bank kerja dia. Akhirnya dia, dia kena sakit macam-macam penyakit. Sampai menangis kat kubur mak dia. Ha, jadi tuan-tuan hati-hati. Ini mak bapak ni. macam mana pun kadang-kadang kita berbeza pendapat dengan mak bapak kita. Kadang-kadang anak nak kahwin, mak bapak tak setuju. Jadi kita berbincang dengan cara baik. Memang ada masa-masa pun anak-anak pun dia, dia, kata macam panas telinga. <laughs> ha, mak bapak tegur. Ini okeylah. Mak bapak kita nakkan kebaikan kita bincang dengan cara baik cakap dengan lembut ini, ini mak bapak kita sendiri jangan sampai kena orang kata kena dolat ha, kena balak ni na'udzubillah min zalik jadi para penonton para jemaah silaturrahim kita cuba mana yang mampu sebab hadis sahih tadi saya dah baca iaitu uh, apa ni man sarahu siapa yang inginkan kebahagiaan dengan di, diberikan makna rezeki yang luas dan dipanjangkan usia sambunglah silaturrahim alhamdulillah Baik yang ke apa kelima pula. Uh, yang kelima iaitu suka bantu orang lain. Tadi bantu secara umum uh, secara umum iaitu albir eh buat-buat kebaikan, sedekah, apa bantulah apa-apa untuk kebaikan. Yang kelima ni lebih khusus berkenaan bantu mereka yang betul-betul perlukan bantuan. Uh, bukan yang orang yang scam-scam ni pula. Bukan orang-orang yang minta kita tolong untuk diambil peluang ataupun menipu itu lainlah tapi memang orang ni perlukan bantuan kita bantu dia insyaallah ha sebagaimana ada hadis menyebut wallahu fi auni alabdi madamal abdu fi auni akhihi dan sesungguhnya Allah taala akan sentiasa menolong hamba-Nya selama hamba itu menolong uh, saudaranya jadi maknanya kalau orang tu menolong, orang susah dan sebagainya. Sebab tu saya terangkan tadi macam ada nenek-nenek, ada orang tua-tua. Dia dia apa ni, dia jaga anak dia yang cacat. Ada juga kes juga anak yang cacat. Dan nenek dia pun cacat. Macam mana dia jaga, tolong anak cacat? Allah Ta'ala panjangkan umur orang tersebut. Ada nenek dah tua dah. Pasal dia jaga cucu pasal Allah Ta'ala panjangkan umurnya. Jadi begitu juga kalau kita ada menolong orang yang betul-betul susah. Eh. Ya. Ha, ini pun zaman sekarang nak kena hati-hati juga. Ada orang dia tolonglah saya tolonglah sekali dah tolong kita pula kena main <laughs> ini yang maksud kita ni tolong betul-betul lah di dalam keperluan insyaallah wallahu fi aunil abdi Allah akan menolong hambanya selama orang itu menolong saudaranya lillahi taala bukan ada bukan ada udang sebalik uh, udang sebalik batu orang kata udang sebalik mi rebus <laughs> jadi memang uh, makna menolong tu lillahi lillahi taala insyaallah dan akhir ada tambahan lagi sedikit antaranya juga ha pun tak lama lagi kita nak masuk bulan Ramadan dan ini juga diakui oleh seorang pengkaji daripada Jepun eh kelebihan kesihatan untuk panjang umur insya-Allah berpuasa ah sumu tasihu Rasulullah menyebut berpuasalah sesungguhnya kamu akan sihat tapi betul banyak saya lihat orang-orang yang rajin puasa macam saya kasih contoh macam arwah bapa saya juga eh rajin puasa. Masya-Allah umurnya sampai 80 lebih. Ada yang saya dengar ada satu ni macam-macam saya dengar pasal ada rajin puasa umur sampai 80 lebih. Pasal apa? Puasa ni satu kajian uh, daripada orang Jepun eh. Dia bukan orang Islam. Masya-Allah dia kata sekarang ada kajian menunjukkan bahawa dengan berpuasa, dia tak sebut pasal puasa orang Islam tapi maksud dia fasting tahan 8 jam. Sekurang-kurangnya 8 jam. Dalam satu minggu tu kalau boleh disuruh puasa 2 hari dalam satu hari tu sekurang-kurang 8 jam. Kita puasa ni selalu 13 jam, 12 jam. 8 jam. Sebab apa dia kata apa? Pertama sekali bagusnya fasting ni, cara dia lah bukan cara Islam, tahan makan minum, dia detox. Dia buang benda-benda yang tak baik dalam perut, dalam badan kita, darah. Dia bersihkan darah kita, sel-sel tak bagi. Semua dia bersihkan. Jadi dengan sendirinya, bersih badan kita dengan puasa. Yang kedua pula, dia berkajian menunjukkan, bahawa terbukti bahawa puasa ni fasting cara dia lah. Ha, tapi kita lagi lagi hebat lah. Maknanya boleh melemahkan sel kanser. Ah ha, boleh melemahkan sel kanser. Ini apa bila saya baca? Masya Allah. Tapi betul, ini pengalaman saya tuan-tuan. Ini berkenaan puasa, insya Allah panjang umur. Sehat lah, mana kalau kita sehat, panjang umur. Ha, sebab sekarang ni banyak penyakit timbul pasal makan. Manis-manis, masin dia ada punya Kolesterol. Jadi kalau dengan kita puasa, kita kontrol makan kita. Ha, ini pengalaman saya dulu waktu belajar di negara, luar negara. Biasalah belajar dulu tak pandai masak. Jadi apabila belajar luar negara, ha, itu jangan bukan tinggal asrama. Kalau asrama ni ada makan ni tinggal sendiri. Akhirnya masak pun tak apa-apa masak. Makan pun tak apa-apa, makan kat luar dan sebagainya. Jadi tiba-tiba perut je lah biasa kalau makan tak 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 ikut time sebagai perut pun dah lain macam masuk angin dan sebagainya. Jadi saya bilang macam mana dah masuk angin, sakit perut. Kemudian saya perasan kalau setiap kali saya puasa, perut saya okey. Setiap kali kalau saya puasa, perut puasa sunat lah, perut okey. Lagi-lagi bulan Ramadan, okey pula perut. Habis Ramadan, biasalah kita ni habis Ramadan siap. Makan tak apa-apa, dah sakit perut balik. Rupa saya perasan. Akhirnya saya amalkan puasa sunat, puasa sunat. Alhamdulillah perut pun okey. Walaupun ada kesan-kesan dia gastrik. Alhamdulillah banyak kurang lah puasa. Masya Allah. memberi kesihatan. Jadi ini yang dapat saya sampaikan pada hari ini tuan-tuan. Para jemaah. lima saya tambah satu lagi puasa. Sebab Rasulullah menyebut. Sumu tasihu puasalah. Sebab ia memberikan kesihatan. Dia detox. Saya ini kajian Jepun. Dia bersihkan tubuh kita. Dan dia melemahkan sel kanser dan banyak saya perasan orang-orang yang banyak puasa umurnya panjang. Ha, jadi ini yang saya dapat sampaikan. Mudah-mudahan insya-Allah yang penting uh, dengan umur panjang bertambah amalan eh jangan umur panjang banyak dosa pula. Na'udzubillah Panjang umur, sihat, murah rezeki dan amalan bertambah. Mudah-mudahan insya-Allah pahala 7000 tahun insya-Allah seperti hidup di dunia eh jadi saya akhiri subhanakallahumma wa bihamdika syad ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته